الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا لي. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. وقوله dan perkataannya, perkataan man? Perkataan Imam Al-Laqani. Wa qawluhu, perkataannya, perkataan Imam Laqani dalam matan Jawharah. Wa mithlu hadzal wazn wal mizan. Wa mithlu hadza dan seperti ini. Ini apa? Ini catatan amalan. Kita akan ambil catatan amalan. Wa mithlu hadza dan seperti ini, ay mithlu akhdhis al-ibadu suhufa, seperti mengambil hamba-hamba catatan amalannya. Al-waznu wal mizan, al-waznu timbangan, wal mizan dan alat timbangan. Alat timbangan. هذا تفسير الإمام البيجوري. ما هو قال ومثل أخذ العباد dan seperti, wa mithlu dan seperti akhdhil ibadi, mengambil hamba-hamba, seperti mengambil hamba-hamba, as-suhufa, suhuf, catatan amalan. Macam kita sebut sebelum tu. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra' kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Okey, semua kita dia akan ambil catatan amalan yang berterbangan daripada bawah arasy. Ini semua cerita apa? Cerita perjalanan hidup yang bakal kita lalui. Sebab tu kata orang beriman ni, dia kehidupan dia cukup jelas. Dari mana dia datang, dari mana dia sebelum ini, dia tahu sudah orang beriman ni. Dari mana kita sebelum ni. Sekarang kita di sini nak buat apa, kita tahu sudah. Lepas ni kita nak pergi mana, kita tahu sudah perjalanan kita. Sebab tu untungnya orang beriman. Dia jelas akidahnya, keyakinan dia. Sebab tu orang beriman, dia yakin dari mana dia datang. Semenjak dia telah berada, diwujudkan. Biarpun
belum di alam rahim lagi, dia telah berada satu alam yang bernama alam ruh. Allah ciptakan ruh, dia telah berada di alam ruh. Sebelum apa? Sebelum ruh tadi disatukan dengan jasadnya di alam rahim. Kemudian di dunia ini jasadnya dengan rohnya hidup bersama dalam alam dunia, hidup bersama. Alam rahim tempat pertemuan roh dengan jasadnya. Alam dunia tempat roh dengan jasad hidup bersama. Alam barzakh tempat terpisahnya roh dengan jasad. Roh keluar jasad, jasad pun mati. Sebab apa kita mati? Apa takrif mati? Apa takrif kematian? Macam-macam orang takrif. Mati otak lah. Apa? Macam-macam tak takrif dulu, Pak. Berhenti degupan jantung ke? Bukan begitu. Apa takrif kematian? Apa takrif kematian? Alisain macam-macam cuba bagi takrif kematian ni. Apa? Mati otak kan? Sekarang tak lagi kan? Bukan lagi. Dulu berhenti degupan jantung, kemudian mati otak. Kita dari dulu lagi kita tahu. Apa tu mati? Mufaraqatur ruhil badani. Apabila roh tinggalkan badan, matilah kita. Mufaraqatur ruh lil badani. Bila kita mati, apa itu kematian? Mufaraqatur ruh lil badani. Berpisahnya roh daripada badan, matilah kita. Alam barzakh, alam perpisahan antara roh dengan jasad. Dia pisah. Okey. Alam barzakh, alam akhirat, kembali ruh dengan jasad kembali bersatu. Sebab Allah sebut wa idzan nufusu zuwijat wa idzan nufusu zuwijat. Apabila roh jiwa kembali dikahwinkan. Kahwin dengan apa? Kahwin dengan badan kita. Ini pilihan hidup kita. Kita akan dibangkitkan di alam akhirat. Nanti apa? Dikumpulkan di mahsyar. Berapa lama di mahsyar? Summa ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaru 50,000 sanah. Kemudian naik kepadanya satu hari yang kadarnya apa? 50,000 tahun. Sebab tu orang beriman, dunia dia tak risau. Dia tak risau dunia. Sebab apa? Apa doa orang beriman? Allahumma ja'al humumana hamman wahida, hammal mardatik, hammal akhirah. Ya Allah, jadikanlah kami, kerunsingan kami semua ni satu saja kerunsingan kami. Kerunsingan memikirkan hidup kami di akhirat. Sebab tu orang beriman dia tak ada lah macam mana tekankan hidup dia pun tidak ada sekali-kali terlintas bunuh diri. Tak ada tu. فَإِنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِنْ رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ. Sesungguhnya tidak ada yang berputus asa dari rahmat Allah ini malaikat siapa? Illal qaumul kafirun. Malaikat kaum yang kafir, ingkar nikmat Allah, jahil dengan kemurahan Allah, jahil dengan sifat rahmat Allah, jahil dengan pemurahnya Allah. Yang kita risau apa? Di akhirat. Sebab sana summa ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Naik kepada satu hari kadarnya 50,000 tahun. Apa bekalan kita nak bawa untuk sehari kadarnya 50,000 tahun. PKP ni duit dalam akaun tak ada sudah, susah hati sudah kita. Susah hati sudah. Duit akaun habis, perbelanjaan habis, susah hati sudah. 50,000 tahun di akhirat nanti. Apa kita sedia? Kita tak susah hati. Sana kita akan bawa apa? Apa? Kama bada'nakum awwala khalqin nu'iduh. Seperti yang kami ciptakan kamu pada awal kejadian kamu, begitulah kamu dikembalikan, bangkit kita. Dengan apa? Apa benda tak bawa? Pakaian pun tak bawa. Okey? Okey. Jadi ini perjalanan kita. Jadi kita apa? Wa mithlu akhdhil ibadis suhufa. Dan seperti mengambil hamba-hamba ini
as-suhufa, suhuf catatan amalan, fil wujubi sam'i, fil wujubi pada kewajiban, as-sam'i, ya wajib ni. Ini bukan wajib akli ya. Ini wajib sam'i sebab nas datang. Dalam hadis sebut, dalam Quran sebut. Dalam Quran sebut bahawa kita akan apa? Akan apa? Okey. Waznu af'alil ibad. Waznu ditimbang. Waznu ditimbang. Waznu ditimbang. Ditimbang apa? Af'alil ibad, ditimbang perbuatan hamba. Waznu af'alil ibad. Wal mizanu. Wal mizanu. Rafa' itu mana apa? Al wujud sam'i, ma huwa wujud sam'i? Waznu af'alil ibad wal mizanu. Dua situ. Timbangan amalan dan mizan. Mizan pi alat timbangan. Apa ditimbang? Amalan kita akan ditimbang. Jadi orang tanya. Okey. Timbangan ini untuk jisim. Timbangan ni untuk jisim. Amalan kita jisim ke tidak? Amalan kita bukan jisim. Nak timbang apa? Okey. Sekarang berapa berat badan kita? 60 kg. 50 kg. Berat badan kita kan? Jisim boleh timbang. Kan? Kita naik bulan, gitu ke berat kita? Apa? Pasal jelas pasal. Sekarang berat kita berapa? 60 kg. 70 kg. Di dunia timbang. Kita jisim untuk ditimbang kan? Naik di bulan, cuba timbang berat. Nah, di bulan pun tak ada, sudah hilang sudah timbangan kita. Sebab apa? Sebab timbangan kita berdasarkan apa? Tarikan graviti. Di bulan melayang sudah kita. Alat timbangan, sekali ingat timbangan melayang sudah. Faham tak? Ini nak tanya macam mana Allah timbang amalan kita. Di bulan berapa berat badan kita? Sedangkan ni nampak sendiri jisim kita. Itu baru di bulan kita nampak lagi. Sedangkan di akhirat kita nampak kan macam mana? Boleh? Jelas tu? Sebab tu ingat ya. Jangan terlampau agungkan akal. Akal hanyalah satu panca indera saja. Faham tak? Akal kita panca indera saja. Sebab tu sekarang, nah di bulan berapa berat kita? Sebab tidak ada tarikan graviti. Betul Hafiz? Hafiz? Kau kan saing kan? Hafiz? Jadi berapa berat badan kita? Okey. Wa huwa mizanun wahidun. Dan ia, ini dan ia apa? Ia mizan. Sebab Allah sebut apa? Wa nad'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah. Wa nad'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah. Dan kami letakkan timbangan keadilan pada hari kiamat. Okey. Sebab tu kalau golongan Mu'tazilah ni apa? Mereka ni golongan pemikir. Sebab tu kata, bagi mereka nas mesti datang, bagi kita akal mesti tunduk kepada nas. Nas sebut begitu, akal mesti tunduk. Mereka tak. Mereka sebut nas datang untuk membenarkan akal. Tak faham tak apa, tak berdosa ni. Ini apa? Ini kita kena dapat dia sebut falsafah apa? Sebab dia sebut ni. Nanti kalau kita insya-Allah habis kitab akidah ni baru kita belajar. Dia panggil apa? Tajuk apa? Mazahib wal firq. Tentang mazhab dan firqah. Apa firqah apa? Apa itu Jabariyah? Apa itu Mu'tazilah? Apa itu Syiah? Apa itu Khawarij? Di mana mereka apa? Pegangan mereka yang menjadikan mereka ni lari daripada ahli sunnah wal jamaah. Mu'tazilah ni dia kata
Akal dulu. Jadi nas datang untuk membenarkan yang telah akal saja. Sebab tu mereka kata maksud ni, mizan ni maksud mereka, timbangan ni dia kata apa? Itu maksudnya kiasan kepada keadilan. Itu saja. Bukan alat. Tapi kita tak, ini mazhab kita. Ini ahli sunnah jemaah. Wa huwa mizanun wahid, dan ia adalah mizanun, timbangan, wahidun yang satu. Ala rajihi, di atas pendapat yang rajih. Dia kata satu saja timbang. Ala rajih. Ar-rajih. Mai baju dia kata pendapat rajih, semua makhluk ini ditimbang dengan satu timbangan saja. Macam mana? Tunggulah kita di akhirat nanti macam mana. Tunggulah macam mana. Macam mana dibangkitkan sehari 50,000 tahun. Macam mana keadaan yang Allah sebut apa? La tara fiha iwajan wala amta. La tara, engkau tak melihat di sana iwajan, tempat rendah, wala amta, tempat tinggi. Semuanya rata saja. Tunggulah apa Allah sebut. Innakum tuhsyaruna yawmal qiyamati ufatan uratan ghurula. Kamu semua akan dibangkitkan di akhirat nanti. Yaumal qiyamati hufatan, tidak berselipar, uratan, bertelanjang, ghuralan, tidak berkhatan. Semua nanti. Tengoklah macam mana nanti. Semua kita bangkit telanjang semua. Macam mana Allah sebut? Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli mar'in minhum yawma idhin sya'nun yughni. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, hari seseorang itu lari pada saudaranya. Wa ummihi wa abihi, dia tengok bapaknya, mamaknya pun dia lari. Wa sahibati wa bani, isterinya, anak-anak semua ditinggalkan. Likulli mar'in minhum yawma idhin sya'nun yughni. Setiap jiwa waktu itu sibuk dengan urusan dirinya sendiri. Semua sibuk dengan urusan diri sendiri. Macam mana? Nanti kita tengok macam mana. Nantilah, sebab Allah sebut fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida. Sebab Allah sebut fasbir sabran jamila, bersabarlah kamu di dunia ini dengan sabar yang indah. Nak solat kena ibadat. Kenapa? Kena bersabar. Nak puasa kena bersabar. Nak duduk baca Quran kena bersabar. Nak duduk dalam majlis ilmu ni kena bersabar. Tak sabar sekejap saja panas punggung sudah. Dia bergelisah saja. Nak duduk majlis ilmu kena sabar. Kalau tak sabar sekejap saja duduk bergelisah sudah. Dia panas punggung. Okey. Kena sabar. Sebab apa sabar? Sebab Allah sebut tak lama. Nak sabar ni. Allah uji kita dengan kesempitan harta, sabar. Allah uji dengan keluarga kita meninggal, sabar. Allah uji kita dengan kekisan, sabar. Sebab tak lama sabarnya. Sebab sabarnya tak lama. Allah sebut fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mereka melihat jauh lagi, sedang kami tengok dekat saja. Sebab tu orang beriman hidup di dunia. Orang beriman jiwa dia. Dia apa? Dia tidak ada kerisauan tentang kehidupan dunia. Sebab semuanya apa? Semuanya daripada Allah. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah luaskan rezeki kepada siapa hendaki. Wa yaqdir, dia sempitkan. Pada setengah zaman Allah luaskan rezeki. Pada setengah zaman Allah sempitkan rezeki. Tetapi rezeki tetap ada. Pada setengah orang Allah yabsutur rizqa liman yasha. Pada setengah orang Allah luarkan rezeki. Pada setengah orang Allah sempitkan rezeki. Sebab tu orang beriman diberi kesempitan rezeki, tidak pernah dia rasa apa? Dia rasa sempit jiwa dia.
tak pernah rasa putus asa? Okey. Diberi kesenangan, tidak pernah dirasa angkuh. Sebab apa? Kul kullum min indillah. Katakanlah semuanya daripada Allah. Sebab tu Ibnu Katsir riwayat. Cuba tengok. Yang kita risau ingatnya apa Rasulullah sebut? Ibnu Katsir riwayat. Okey. Apa? Inna min ibadi man la yasluhu illa al-faqr. Sebahagian daripada hamba-Ku ni Allah sebut la yasluhu illa al-faqr. Dia tak boleh melainkan dia kena susah. Dia kena fakir. Aku kena sempitkan rezeki untuk dia sebab aku sayang dia. Inna min ibadi man yasluhu illa al-faqr. Sebahagian hamba-Ku ini aku sempitkan rezekinya. Aku sayang dia. Fa in agnaituhu, kalau aku biarkan dia kaya, la afsadtu dinu, nescaya rosak agamanya. Rosak agamanya. Kalau bagi kaya, rosak agamanya. Dia angkuh, dia apa? Dia bongkak. Wa inna min ibadi, dan sebahagian daripada hamba-Ku ini man lam yasluhu illa al-ghina. Sebahagian pada hamba-Ku Allah sebab aku sayang mereka ini, aku tak bagi dia miskin, aku bagi dia kaya saja. Fa in afkhartuhu, kalau aku bagi dia miskin, la afsadtu dinahu, nescaya aku rosakkan agamanya. Sebab tu Sayyidina Umar kata, al-faqru, kesempitan hidup ini, wal ghina, kesenangan hidup ini, matiyatani, hanya sekadar dua roda kehidupan. Kalau kau miskin, untuk apa kau kecewa, susah hati, berputus asa dengan kemiskinan kau? Sebab dia hanya sekadar apa? Roda kehidupan. Okey. Innal faqra wal ghina, kemiskinan, kesempitan, wal ghina, kesenangan, kemewahan, matiyatani, hanya sekadar dua roda kehidupan. Fala ubali bi ayyihima rakibtu. Aku bukan peduli roda mana terpaksa aku tunggangi dalam kehidupan dunia ni. Saya nombor sebut. Ini jiwa sahabat dia faham. Faham tu? Sebab tu tidak ada perasaan angkuh, tidak ada perasaan bongkak. Jadi kalau kita senang, ingat kita senang, kita di masjid. Kita disenang, solat jemaah kita terjaga, Quran kita terjaga, zikir kita, bersyukur pada Allah. Allah redha dalam kesenangan kita, insya-Allah. Faham tak? Kalau kita senang, kita lekat di masjid. Quran kita terjaga, zikir kita terjaga, ibadat kita terjaga, bersyukur kita pada Allah, tanda Allah redha pada kita. Kita susah, kita kesempitan. Dalam kesempatan kita jaga solat berjemaah kita jaga solat Jumaat kita jaga zikir kita jaga Quran kita, bersyukur kepada Allah dalam kesempitan hidup, tanda Allah redha pada kita, insya-Allah. Boleh. Tapi kalau senang, dulu waktu miskin pergi masjid, tapi senang, masjid ke mana, solat berjemaah ke mana, Quran ke mana, zikir ke mana, jaga. Takut apa? Takut termasuk sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami istidrajkan mereka, kami bagi untuk kami azab mereka. Boleh? Begitu susah. Contohnya, kalau kita senang dulu, kita ke masjid, jaga ibadat, jaga Quran, jaga zikir, tiba-tiba Allah bagi pula kita naiki roda kesepitan, kesusahan. Solat Jumaah kita macam biasa, zikir kita, Quran, bersyukurlah. Makna Allah redha kita dalam kesempitan kita. Boleh? Itu kehidupan. Itu hanyalah secebis kehidupan. Bukan ada apa pun. Sebab Allah sebut apa? Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kami yang bahagikan kehidupan. Jadi untuk apa kita bangga? Untuk apa kita angkuh? Dan untuk apa kita kecewa? Tak ada. Sebab Allah sebut ini semua pembahagian Allah. Boleh? Ini jiwa orang beriman. Boleh? Okay. Wa huwa mizanun wahidun 'ala ar-rajih, dan ia ada timbangan yang satu, 'ala ar-rajih, dan pendapat yang rajih, lahu qasbatun,
Lahu qasbah. Qasbah ni apa ya? Ini. Dacing begini ya. Dacing BN tu. Macam dacing BN tu. Aduh. Ini begini. Ini gambaran dia saja, yang hakikatnya Allah boleh mengetahui. Ini dia kata ini dia gini dacing kan. Dia lihat atas kita pakai mana? Faham kan? Ini dia panggil amuduhu. Ini dia panggil qasbah. Ini dia panggil lisanun. Ini dia panggil kifatun, boleh baca? Kafatun boleh baca. Dua-dua boleh baca. Okey. Macam apa? Macam dacing kan? Dacing BN tu. Barisan Nasional bagus tu. Pemimpin dulu kan dia buat logo. Bukan alang-alang tu. Tengok. Barisan Nasional, lambang daripada dacing. Ingat kita. Timbangan amalan kita di akhirat. Tengok. Bijak tak bijak pemimpin dulu. Bijak tak bijak pemimpin Barisan Nasional dulu. Waktu dia buat apa? Dia buat logo untuk Barisan Nasional dacing. Ingatkan kita kira. Wa nadha'ul mawazin al-qista liyawmil qiyamati fala tadlamu nafsun syai'ah. Dia ingatkan kita. Nah, kita hidup di dunia ini, tambah-tambah kita jadi perintah. Ingat ya, semua amalan kita akan ditimbang tu. Bagus pemimpin BN. Kalau pemimpin PAS pula dia buat apa? Dia buat lambang bulan. Untuk apa? Ingat. Wal qamaru qaddarnahu manazila. Bulan di atas langit yang menerangi hidup kita, boleh sembah Allah, sujud kepada Allah, patuh pada perintah Allah. Takkan kita manusia di dunia ini bukan ada apa pun. Tak boleh sujud kepada Allah, tak boleh patuh kepada Allah. Yang terbaru apa? Bersatu. Dia patut jabat tangan ke? Bersatu apa lambang dia? Jabat tangan ke? Bunga raya? Itu tak tahu lah tu. Okey, faham tu? Itu pemimpin kita dulu. Tengok, dia tengok bulan tu. Bulan boleh sujud pada Allah semua. Kau manusia tak boleh sujud ke? BN pula tu. Hidup kita ni bukan lama, sekejap saja kita nak balik ni. Nak ditimbang amalan kita. Sebab tu lama dia dah cing. Jelas tu? Okey. Jadi lahu qasbah, itu qasbah lahu qasbatun wa amudun, dan amud. Amudun wa kifatani. Boleh baca? Kafatani boleh? Kifatani boleh. Tu kafata tu. Yang apa? Piringnya tu. Kullu, okey. Kullu wahidatin minhuma, kullu wahidin, setiap satu daripada keduanya, piringnya tu. Awsa'u, lebih luas. Awsa'u, lebih luas. Min tibaqis samai wal ard, daripada lapisan langit dan bumi. Wa Jibrilu, dan Jibril. Baca Jibril. Wa Jibril akhidhu bi'amudihi, dan Jibril akhidun, memegang amudi, dia pegang batang dia. Jibril pun macam mana besarnya? Jibril macam mana besarnya? Rasulullah sebut apa? Ra'aitu Jibril walahu sittatu mi'ati janah, kulli janahim yamlu'ul ufuq. Aku melihat Jibril, dia ada berapa? Dia ada 600 sayap. Setiap sayap memenuhi penjuru ufuk dunia. Macam mana tu besarnya? Macam mana Jibril? Tengoklah. Kita boleh tengok Jibril macam mana. Cuba kita nak kesan dia saja. Laut mati sekarang. Dia angkat dengan sayap dia, dia hempas. Dia angkat dengan apa? Dia angkat. Nah, laut mati sekarang tu. Laut mati. Nah,
Dia angkat, dia hempas. Asad tu perkampungan tu. Lembah Sadum. Perkampungan. Dia angkat, dia hempas dengan sayap. Itu perbuatan Jibril yang kita tengok. Bukan Hitachi korek peluk mati ya. Jibril. Okey. Akhidun bi amudihi, mengambil amudihi. Nadhirun ila lisanihi, dia melihat, nadhirun melihat, ila lisani, lisannya, lidahnya tu. Wa Mikail aminun alaihi, amin. Dia ni penjaga. Alaihi, ke atasnya, ke atas mizan tadi. Wa mahallahu, dan tempatnya. Wa mahallahu, tempatnya bila? Ba'dal hisab, selepas dihisab amalan, di soal jawab amalan. Boleh? Okey. Wallahu ta'ala a'lam. Mana soalan hari tu tak habis lagi ya? Pasal susah hati. Jam berapa? Akak bisa nanti lah. Okey, Assalamualaikum Ustaz. Negara Arab ada sudah diplomasi dengan Israel. Maksudnya berkawan. Sahkah haji kita kalau Arab berkawan dengan musuh Islam? Memang ini perangai Arab pun Allah sebut. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajran wa an la ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasulih ma anzalallahu ala rasulih. Al-a'rab, orang-orang Arab Badui ini. Asyaddu kufra, paling dahsyat kafir mereka. Kalau mereka jadi kafir, lebih dahsyat daripada orang Melayu kafir. Lebih dahsyat daripada orang Cina kafir. Lebih dahsyat daripada orang India kafir. Lebih dahsyat daripada Yahudi kafir. Allah sebut. Wa nifaqa, paling dahsyat munafiknya. Kalau mereka munafik, dahsyat lagi pada Melayu munafik, dahsyat lagi pada India munafik, dahsyat lagi daripada Yahudi munafik. Wa ajdar wa alla ya'lamu hudud ma anzalallahu rasulih, dan mereka paling layak untuk tak mengetahui, tak faham sempadan hukum yang Allah turunkan kepada rasulnya. Sebab tak fahamlah tu. Allah sebut apa? Innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram. Sesungguhnya orang musyrikin itu najis. Jangan kamu bagi mereka hampiri Masjidil Haram. Apa mereka buat? Tak fahamnya hukum Allah. Sekarang apa terjadi di Mekah? Mereka longgokkan harta-harta Yahudi, harta Kristian kafir di dalam Mekah. Tertegaklah di bumi Mekah apa? Hotel Hilton, Le Meridian, Concord Hotel. Bukan orang Islamnya. Sedangkan itu bumi Islam. Dia longgokkan harta orang kafir. Nama kafir. Nah, cuba bayangkan. Marriott Hotel, Hilton Hotel bersebelahan dengan Masjidil Haram. Hilton itu Islam ke kafir? Tengok. Jadi macam mana? Seperti itu. Paling jahatnya sekarang. Okey. Mereka bersama dengan Yahudi. Pejuang apa? Hamas dianggap sebagai pengganas. Di Saudi Hamas dianggap sebagai pertubuhan pengganas tu. Okey. Jadi sekarang macam mana kita ni? Sedangkan Kaabah di bawah mereka. Itu masalah mereka. Rasulullah sendiri pun waktu umrah apa? Umrah qada. Kita dengar umrah qada. Dia pergi kerjakan umrah Rasulullah, dia pergi miqat, dia pergi tawaf. Biarpun waktu itu di Kaabah masih lagi ada berhala. Waktu Rasulullah umrah qada selepas perjanjian Hudaybiyah, waktu itu kemudian baru mereka masuk. Waktu Rasulullah kerjakan umrah itu, waktu dia tawaf di Kaabah masih lagi ada berhala. Faham tak? Kemudian apa? Waktu itu sebab tu kita pakai apa? Kita pakai apa? Istibaq tu. Bagi nampak apa? Sebelah apa? Waktu kita tawaf bagi nampak apa? Bau kita kan? Sebab apa? Sebab waktu itu orang musyrik Mekah sebut, sayaqdumuna alaikum ghadan qaumun wahanathum humal Madinah. Esok
kamu akan didatangi oleh kaum mereka ni semua lemah-lemah sudah. Sebab apa? Sebab mereka diserang oleh demam Madinah. Lembik-lembik sudah. Rasulullah sebut, buka badan, buka lengan kita, tunjuk muscle. Tunjuklah muscle tu. Dengan Sayyidina Umar dia buka. Tapi sekarang dia buka sini, tunjuk perut, keluar menggelebih perut keluar. Okey. Jadi waktu itu Masjidil Haram penuh dengan berhala. Rasulullah buat umrah. Okey. Kaabah tetap suci biarpun di sekelilingnya penuh dengan kenajisan. Kaabah tetap suci. Masjidil Haram tetap disucikan. Okey, zaman contoh zaman apa? Zaman Fatimiyah. Sewaktu Mekah berada di bawah kerajaan Fatimiyah, Syiah Fatimiyah. Baitul Maqdis di bawah kerajaan Salib. Waktu tu orang Islam tetap buat haji. Biarpun waktu tu azan di Kaabah macam mana? Hayya 'alal khairil amal. Hayya 'alal khairil amal. Azan Syiah. Zaman apa? Dia mula pada Mu'idh Daulah, lebih kurang tahun 328 gitulah, lebih kurang 300 Hijrah begitu. Zaman Mu'idh Daulah. Pemerintah apa waktu tu? Waktu itu mereka berikan waktu tu Kaabah, Mekah dan Madinah di bawah kerajaan Fatimiyah. Macam sekarang di bawah kerajaan Wahabi. Biarlah Wahabi dengan penyelewengkan mereka. Kita tetap mengerjakan haji. Tak ada masalah tu. Boleh. Rasulullah apa contohnya? Rasulullah sendiri buat apa? Umrah waktu apa? Kaabah berada di bawah orang musyrikin Mekah. Okey, salafus soleh kita mengerjakan haji sewaktu Kaabah berada di bawah perintah hamba Daulah Fatimiyah. Jadi kita sekarang kita mengerjakan haji biarpun berada di bawah kerajaan Wahabiyah. Aina. Assalamualaikum Ustaz, apa hukum menggambarkan muka Rasulullah dan para sahabat serta ulama? Okey. Rasulullah hukum apa? Menggambarkan dia hukumnya apa? Haram. Para sahabat juga haram. Sebab apa? Sebab mereka ni insan bersama dengan Rasulullah. Mereka menyertai bersama Rasulullah. Faham tak? Para sahabat ni bersama Rasulullah. Sebab apa? Sebab para sahabat dia lain sebab Allah sebut para sahabat. Okey, sebab apa? Sebab mereka bersama Rasulullah. Itulah wajah-wajah yang Allah sebut nama mereka. Faham tu? Sebab tu kalau Rasulullah jelas lukis muka Rasulullah apa? Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqfin nar. Siapa yang mendustakan secara sengaja, ambillah tempatnya dalam neraka. Itu sahabat. Mereka bersama dengan Rasulullah. Tapi para ulama ni apa hukumnya? Apa hukum menggambarkan gambar ulama begitu? Faham tu? Ada setengah hukum dia kata hukum dia makruh. Faham tak? Ada kata makruh. Sebab apa? Dia ambil pada hukum menggambar benda bernyawa kan? Dia kata hukum dia makruh. Kemudian dia kata apa? Situ nanti apa? Okey. Setengah kata haram. Sebab apa? Seolah situ pendustaan kepada para ulama. Muka dia bukan begitu kan? Faham tak? Sebab kita bohong orang. Nanti orang bayang apa? Imam Ghazali macam mana? Kepala dia botak. Tak pakai serban. Kan gambar Ghazali itu tulis kan? Maksudnya kita haram. Sebab seolah kita mendustakan ulama. Jadi kita letak, okey, Imam Ghazali muka dia begini. Muka dia macam mana? Kepala dia botak. Selalu lukis gambar Ghazali kepala botak kan? Okey. Sebab tu dia kata haram. Kenapa? Makna gambaran dusta kepada orang-orang lain. Sebab dia. Mana apa lu lukis ni? Dia apa? Dia ada bentuk pendustaan. Nanti orang terbayang begitu. Yang kita haram ni. Sebab dia kata budaya melukis ni bukan budaya orang Islam. Budaya apa? Budaya orang Kristian. Sebab tu dalam gereja penuh lukisan. Yesus pun mereka lukis. Yesus pun yang mereka anggap Tuhan mereka lukis. Dengan rambut dia gondrongnya tu. Dengan kurus kering tu. Kita kata Rasulullah sebut Yesus bukan apa, Nabi Isa bukan kurus, badan dia mantap. Badan dia apa? Kana ribaiyun, tegap badan dia. Berisi. Ini lukis apa? Kurus saja. Itulah Yesus mereka lukis. Sebab tu itu budaya orang kafir. Sebab tu setengah ulama kata haram termasuk lukis para ulama. Faham tak? Melukis gambar pada seolah khayalan kita. Setengah kata dia hukum dia makruh. Wallahu alam. Ustaz kalau ulama macam apa? Sebab mereka ni orang mulia. Al ulama warasatul anbiya. Kalau ustaz jangan lukis ya. Jangan sebut ini muka Imam Syafi'i, ini muka Imam Nawawi. Jangan. Faham tak? Sebab mereka tu ada kemuliaan. Boleh. Okey. Bagi ustaz wallahu alam, diri ustaz
Ustaz lebih cenderung kata haram lukis, biarpun muka para ulama. Para rasul dengan sahabat haram ya. Jangan lakonkan watak mereka. Sekarang inilah jadi penyakit apa? Nak buat filem tentang cerita sahabat, tentang ulama dia tu. Faham tu? Sebab kita bukan begitu, cukup kita dengar. Faham tak? Okey, memadai sudah kita dengar. Okey. Jadi jelas ya? Jadi kalau ustaz tanya hukum melukis para ulama, ustaz cenderung kata perkataan tu haram. Sebab apa? Nanti kita gambarkan Imam Nawawi, kita letakkan pada jenasi kita bini gambarnya. Mukanya Imam Ghazali kepala botak tengah. Kepala botak tengah. Okey, Imam Syafi'i muka dia begini. Jangan. Mana ya? Mana? Assalamualaikum Ustaz, apa hukum berdua sambil menyanyi? Apa hukum berdua? Dia berdua saya dengan isteri bilik menyanyi. Hukumnya apa? Hukumnya harus. Masihkah kau ingat? Contohnya, tak ada masalah menyanyi lah. Sebab apa? Dalam bilik saya dengan isteri dia. Okey, guys, menyanyi, tak ada masalah menyanyi. Apa? Sebab apa? Sebab apa? Rasulullah sebut apa? Sayyidina Ali kan Rasulullah. Rawihu qulubakum sa'atan ba'da sa'ah. Fa innal qulub idza ukrihat amiyat. Oi. Berdua. Mana pula assalam ustaz, apa hukum BERDUA? Berdua, berdoa. Silap ustaz rupanya. Hai ustaz. Oi. Okey, masuk tuan Syak belum? Masuk. Assalamualaikum ustaz, apa hukum berdoa sambil menyanyi? Okey. Dia sekarang kita kata okey. Berdoa asal hukum doa apa? Allah sebut, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khifatan wa dunal jahril qawl bil." Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Berdoalah kepada kamu tadarruan, dengan penuh merendah diri, wa khufyah, dalam keadaan diam. Rabbi zalamtu nafsi. Itu adab asal doa. Itu asal doa. Faham tak? Itu doa. Sekarang boleh kita sekarang tanya, apa hukum kita berdoa ikut nyanyian macam lagu lah, lagu kan? Macam apa? Ikut lagu Quran. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Apa hukum dia? Hukum dia khilaful aula. Dia tak sampai haram ya. Dan bahkan harus untuk tentu, macam kita sebut, Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa huda wa rahmah. Boleh tak boleh? Boleh hukum dia. Faham tak? Biarpun adab paling afdal doa, asal doa dia dengan tadarruan wa khufyah. Sebab apa kita harus. Tapi jangan semua doa begitu. Macam kita okey. Penat sudah belajar, nanti lepas baca Quran malam, okey. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran. Okey. Sebab apa? Apa dalilnya? Okey. Rasulullah SAW waktu perang Ahzab, sang riwayat sebut perang Ahzab. Wa nahnu nanqul turab, kami angkut tanah. Tiba-tiba okey, sahabat sebut. Okey, riwayat sahabat sebut, Allahumma la aish illa al-aish al-abada. Itu kata Rasulullah, sahabat lu. Nahnu alladhi bay'na Muhammada ala al-islam wal jihad ma baqina abada. Nahnu alladhi bay'na Muhammada, kamilah orang yang telah memberi katakan setia pada Muhammad. Alal islami wal jihad, kami telah bagi sumpah setia kami dengannya atas Islam. Kami pertahankan Islam biarpun apa harga kami telah bayar. Alal islami wal jihad, kami telah mentaat setia pada, kami akan berjihad untuk mempertahankan agamanya. Ma baqina abada, selagi mana, bahasa mudah kita, selagi mana nyawa kami di kandung badan. Rasulullah sebut, terus Rasulullah jawab, Allahumma la aisha illa al-aisha al-akhirah فاغفر للأنصار والمهاجرة
Rasulullah jawab dalam bentuk rajaz. Rajaz ni sebab tu setengah ulama kata rajaz ni bukan syair. Sebab Rasulullah rajaz. Dia ini macam ni lah. Macam jatuh tauhid. Jadi Rasulullah sebut Allahumma ighfir Allahumma la 'aisha illa al-'aisha al-akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan yang sebenar melainkan kehidupan akhirat. Faghfir lil ansari wal muhajirah. Maka maafkan, ampunlah ya Rasulullah untuk orang Ansar dan orang Muhajirin. Jadi Rasulullah sebut itu doa kan, ampunkanlah dalam bentuk rajaz. Sebab dia kata harus untuk sekali. Sekarang macam kita lah lepas ni Allahumma arhamna bil Quran. Tapi tak ke tengah malam doa Allahumma qasim lana. Nah, Mazlan berhenti solat, dia terendang 2-3 kali. Aku solat, kau pergi doa begitu. Jadi ingatlah asal doa apa? Sebaik-baik doa Udu rabbakum tadarruan, dengan penuh lembut. Okey, idnada rabbahu nidaan khafiyya. Sewaktu dia menyeru Tuhannya dengan apa? Seruan yang lembut. Ingatlah. Jadi hukumnya apa? Harus sebaik-baiknya khilaf apa? Aulanya apa? Paling terbaik apa? Kita doa dengan diam-diam, dengan apa? Dengan penuh tadarruan. Tapi untuk waktu-waktu tertentu boleh. Macam kita lepas Isya apa? Penat sudah. Okey. Sebelum apa? Habis baca Quran tengah malam nanti apa? Sampai Isya nanti. Macam kita buat tu. Allahumma arhamna bil Quran. Boleh. Boleh? Tapi ingat ya. Kalau sertakan muzik, hukum dia haram. Sebab muzik ni apa? Dia adalah apa? Hiburan. Tadi lagu. Mata tadi yang sebut tadi, dia panggil wazan. Rentak. Faham? Rentak. Tapi kalau serta muzik, hukum dia haram. Sebab muzik adalah hiburan. Allah sebut وَذَرُوا الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَرُوا الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا. Tinggalkanlah golongan yang menjadikan agama mereka lahwan, sebagai hiburan, la'iban, dinum lahwan, hiburan, walaiban, permainan saja. Sebab tu muzik jangan. Sebab tak sabit pun dengan sertakan muzik, tak boleh. Boleh. Doa dengan muzik, Allahumma belakang rentak muzik, haram hukum dia. Boleh. Boleh wala. Okey, jadi balik ke kesimpulannya. Okey, asal doa kita apa? Doa dengan apa? Penuh apa? Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan. Doalah dengan rendah suara, khufyah, dengan penuh takut, penuh diri. Idna ada rabbu nidaan khafiyah. So, dia menyeru Tuhannya apa? Dengan apa? Nida khafiyah. Tapi sekali-sekala harus kita apa? Dengan rentaklah. Faham tak? Macam Rasulullah baca apa? Okey, bukan selalu, bukan amalan Rasulullah tu. Sebab apa? Dia tengok sahabat letih kan? Sahabat letih, angkut tanah. Sahabat pun nahnul ladzi bay'na Muhammada 'alal islami wal jihad ma baqina abada. Rasulullah Allahumma la 'aisha illa al-'aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajirah. Begitu juga Rasulullah waktu apa? Waktu perang Ahzab tu. Perang apa? Hunain. Ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Aku nabi yang tak ada dustanya. Akulah putera Abdul Muttalib. Waktu perang apa? Hunain. Sebab tu ingat ya. Sebab tu atas dalil inilah ulama kata rajaz bukan syair. Sebab kalau syair nescaya Rasulullah tak akan berrajaz. Sebab Allah sebut wa ma 'allamnahu asy-sya'ra wa ma yanbaghi lah. Tapi ingat ya. Jangan. Makna adab kita berdoa, adab apa? Kita doa dengan rendah suara, dengan penuh apa? Tadarruan, dengan penuh khusyuk. Boleh. Okey, wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء المنكر والمهن والفتن ما شاء غيره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.